Okay, hai, Assalamualaikum. Okay, kali ni nak share apa ada dalam kandungan ESP. Ha, kita nak tahu kan kenapa orang asyik cakap ESP bagus, ESP bagus kan? Ha. So, kalau nak tahu, badan kita tidak boleh menghasilkan 9 amino acid yang terbaik. Ha, maksudnya kita kena ambil benda tu obtain from our diet lah. Maksudnya daripada pemakanan kita. Ha, tapi macam mana kita nak dapatkan tu? Kadang bila kita, contoh makanan apa amino acid tu daripada tumbuhan, bila kita masak benda tu, contoh kangkung. Ha, bila kita takkan kita makan kangkung macam tu je kan, bayam. Ha, macam tu kan. Tapi bila kita masak apa haba yang kita kenakan pada sesuatu makanan tu boleh mengakibatkan semua amino acid yang ada dalam kandungan apa dalam tumbuh-tumbuhan ataupun buah-buahan yang kita nak extract masuk ke dalam badan kita tu selalu terhapus. Ha, so macam mana sebab tu cikgu nak tekankan untuk tambah dalam diet kita. Ha, contohnya ESP. ESP ni okay, membantu untuk tambah 9 amino acid yang terbaik. Ha, okay, the 9 essential amino acid cannot be manufactured by the body. Maksudnya badan kita tu memang dah tak boleh nak hasilkan amino acid tu kecuali kita ambil. Ha, selalunya bila kita kata kita nak ambil tu selalunya jadi kekurangan. Bila kekurangan tu sebab tu jadi simptom-simptom yang contoh lesu, lemah, kulit kusam, tak bermaya, cepat sakit, apa semua tu sebabnya kandungan nutrisi yang kita ambil seharian tu tidak membantu kita untuk top up lah apa yang ada dalam badan kita. Ha, contoh macam cikgu nak botol ketiga ESP membantulah. Ha, contoh kulit, contoh macam lesu, maksudnya kita nak pergi sekolah ni, azam baru tahun baru 2019 ni kita nak bersemangat, biar budak dekat sekolah pun bersemangat bila kita bersemangat dekat sekolah kan. So cikgu nak top up lah dengan ESP. Contoh pengambilan dia pun ada. Contoh ada ada yang jenis orang boleh kena ambil satu apa satu kali pengambilan je, ada yang dua kali, ada yang tiga kali. Contoh cikgu nak selalunya dua atau tiga kali. Contoh kalau macam hari tu hari aktif sangat, ada tiga kali. So tiga kali tu macam mana nak pengambilan, macam mana nak bancuh apa semua, berapa skop semua cikgu nak boleh ajar berdasarkan apa punya ni lah, apa permasalahan. Contohlah kalau contoh orang tu kata dia jenis macam aktif kan, aktif, cikgu nak boleh suggest macam mana cara pemakanan. Contoh saya tak boleh lah ESP ni, susu, rasa susu, saya tak boleh telan susu, saya tak boleh bau susu. Ha, seriously, ESP tak ada rasa susu, tak ada bau susu. Ha, tu yang terbaik lah. Maksudnya selalunya orang bila tak nak rasa susu, tak nak rasa bau susu tu, dia akan lompat ke susu kambing kan. Ha, tapi cikgu nak pun pernah juga lompat ke susu kambing, tak tahan bau hamis tu. Ha, maksudnya bau jelah, bau susu kambing tu lah sendiri tak boleh. Ha, so salah satu inisiatifnya ESP. Lepas tu ESP ni pula ada amino acid 9 tu. Ha, so sangat-sangat membantulah, dan dia daripada tumbuh-tumbuhan. Ha, energizing soy protein. Ha, protein ni apa akan selepas karbohidrat kita kena ambil protein lah yang paling banyak kan. Ha, kemudian apa tu soya kan benda yang tumbuh-tumbuhan natural, semula jadi, so tak ada bahan luar lah, maksudnya bahan kimia tambahan tu. Kemudian cikgu tak baru jumpa daripada public health punya research, dia kata susu soya ni, maksudnya soya punya ni membantu untuk mengurangkan kanser lebih kepada wanita lah, kanser sebanyak 80%. Ha, tu sangat-sangat bergunalah untuk kita wanita kan. Ha, contoh cikgu nak sendiri takut juga pasal kanser, walaupun tak adalah apa family tu ada family yang ada kanser kan. Ha, tapi kita nak elak benda tu, dan kita juga nak jaga kesihatan kita. Ha, so cikgu nak ambil ESP. Ha, so banyak lagi cikgu nak share, boleh hubungi cikgu nak dekat talian bawah ni, okey, 0104624120. Ha, telefon je cikgu nak, nak tahu pasal ESP, ataupun tak nak telefon, WhatsApp je. Ha, cikgu nak boleh tak share pasal ESP, ha, pun boleh, okey. Jangan malu-malu, cikgu nak seorang pengedar Shakely yang aktif dan committed untuk bantu anda, okey.